Sudah di sini. Patricia Ramli. Mari di sini. Kun Channel Ani TV. Dan Anwar. MBMA SMA. Asrul. Kan saya nak bagi. Elvi Rosli. Kan nama aku Asri. Saya Anaf dari. Saya Syaira Jochen. Nanti lah Johari. Siti di sini. Saya Rizky. Hey guys, assalamualaikum. Sudah di sini. Just nak inform pada semua rakyat Malaysia, please stay at home, stay safe. Jika korang ingin keluar rumah, hanya keperluan saja seperti ingin beli barang dapur. I hope Malaysia will be getting better day by day. Oh ya, yeah, kalau pun juga kalau korang rasa bosan tak tahu nak buat apa kat rumah, apa kata check it out my YouTube channel iaitu she.asmr. Buat video makan-makan iaitu ASMR plus mumbang yang bunyi. Pasti korang kata dia punya. Bye. Assalamualaikum and hi everyone. I'm Patricia Ramli and I would like to say thank you to all the frontliners that have sacrificed their time and energy in order to fight against COVID-19. So please everyone, stay safe, stay at home and kita jaga kita. Hi, assalamualaikum and what's up everyone. Saya Azad daripada ASMR Mobile Community ingin ucapkan terima kasih kepada frontliner-frontliner kita seperti nurse, doktor dan para anggota keselamatan kita yang menjaga semasa virus COVID-19 ni. So kepada korang yang duduk di rumah, stay at home, dan kalau korang boring, korang boleh tengok aku makan kat channel aku di Jet Studio. Okay guys, assalamualaikum, bye. Hey, assalamualaikum, mari di sini. Korang tolong duduk rumah, okay, please stay at your home, stay safe, duduk di rumah. Dan terima kasih juga diucapkan kepada semua frontliners pada sehadapan negara yang sedang bertungkus lumus untuk menjaga keselamatan kita, menjaga kita daripada wabak COVID-19. Thank you so much, terima kasih banyak-banyak. Duduk kat rumah dan patuhi perintah kawalan pergerakan. And then please stay at your home, just stay at your home, okay? Aku nak ucapkan terima kasih kepada frontliner Malaysia kita yang bertukar lumus, yang merawat dan mencegah penyakit wabak COVID-19 seperti nurse, PDRN, askar semua. So kita pun sama-sama nak bantu mereka, okay? Dengan hashtag stay at home, okay? Hai, assalamualaikum semua. Welcome back to my channel Ani TV. Baik korang yang baru jumpa channel ni, jom subscribe channel ni. Okay, hari ni aku cuma nak pesan kat korang semua untuk kita putuskan rangkaian COVID-19. Please stay at home, stay safe. Dan tak lupa juga terima kasih kepada semua frontliners yang terlibat secara langsung dan secara tidak langsung. Okay, bersama kita putuskan rangkaian COVID-19. Hashtag kita jaga kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan Anwar dari ONA Official Studio, mewakili ASMR Mukbang Community Malaysia, mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua frontliners Malaysia, terutamanya kaki tangan hospital, doktor, nurse. Tak lupa juga untuk Pak Gad, askar, PDRM, TNB, TM, SAJ. Jadi kepada semua rakyat Malaysia, bantulah frontliners kita. Stay at home. Mereka stay at work, kita stay at home. Stay safe. Patuhi PKP yang telah pun ditetapkan. Untuk mengatasi kebosanan korang semua, korang bolehlah menonton channel YouTube aku, Pangsa Johor, bersamamu. Hi guys, saya MDMA SMA. Please stay at home. Jangan keluar unless it's necessary. And nak keluar, keluar seorang saja. And please pray for our frontliners. They are fighting for us and our country. Stay safe. Bye. Hai, assalamualaikum. Asrul daripada Asrul Pala Channel. Jadi aku nak mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua frontliner, terutamanya di Malaysia yang bertungkus lumus mengekang wabak penyakit COVID-19 seperti doktor, nurse, pasukan keselamatan dan juga abang delivery yang menghantar pizza ni tadi. Okey, kepada semua netizen lain, kita please support the initiative dengan just stay at home. Dan kita boleh membantu dalam usaha kita memerangi wabak tersebut. Sebelum makan, saya nak bagi ucapan sikit kepada semua rakyat Malaysia untuk kita stay at home. Ianya sangat penting untuk menghentikan penularan wabak COVID-19. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada barisan frontliner. You are our hero and Malaysia, please, please, please stay at home for them, okay? Saya hari ini Elvi Rosli dan kita anda bersama dengan saya dalam channel Elvi Studios YouTube channel. Okay, sebelum tu guys, aku akan mengucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada terutamanya frontliner, petugas-petugas barisan hadapan kat dunia kita ni, dekat Malaysia kita, terutamanya untuk macam doktor, kita punya nurse, kita punya delivery, abang-abang delivery makanan kita yang sentiasa bertunggu selama untuk membantu, untuk menangani buat-buat
COVID-19 ni, okey. Dan doa kepada Allah supaya wabak ni segera pergi dan kita boleh pergi bazar Ramadan. Dengan itu korang hanya perlu buat please stay at home. Duduk je rumah, okey. Duduk je rumah macam aku ni. Duduk je rumah, makan. Stay at home. Aku nak perkenalkan nama aku Asri and aku daripada channel YouTube Remake. Aku nak berterima kasih sangat dekat frontliner kita yang bertungkus lumus sekarang ni 24 jam memastikan negara kita selamat. And frontliner ni adalah kita punya hero sebab diorang punya risiko untuk terdedah dekat virus tu sangat tinggi. Apa yang korang boleh buat untuk hargai diorang, korang duduk dekat rumah and jangan keluar disebabkan wabak ni sangat-sangat bahaya. Dalam sebulan ni kita kena stay at home, korang boleh spend time masa dengan family korang. Jangan lupa subscribe, like and comment video ni and ya, jumpa dekat video akan datang, okay? Okey, assalamualaikum. Saya Ahnaf dari Ahnaf Cobra Channel mewakili ASMR Mukbang Community Malaysia ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Malaysia. Frontliners, keselamatan, kesihatan, ketenteraan, telekomunikasi serta food rider di atas jasa anda menangani wabak COVID-19 dan bantu memudahkan urusan harian kami. Okey, jadi pesanan saya satu je kepada semua rakyat Malaysia, please stay at home. Stay safe, stay ASMR. Bye-bye, assalamualaikum. Kita boleh. Hai cikgu semua, welcome back to Syairah Jo Channel. Saya nak ucapkan thank you pada semua frontliner kita yang telah membantu Malaysia dalam menangani wabak ini. And then pada korang yang tengah tengok video ni, jangan lupa jalankan tanggungjawab korang. So, sama-sama lah kita stay at home. Kita jaga kita dan Malaysia boleh. Hai cikgu semua, welcome back to my channel Tira Johari. Aku nak ucapkan terima kasih kepada semua frontliners yang bertukar lumus dalam memerangi wabak yang melanda negara kita ini. Terima kasih so much. Okay, demi negara tercinta ini, sama-samalah kita patuhi arahan PKP dengan just stay at home. Okay korang, just stay home tau. Hashtag. Hai dan assalamualaikum. Siti di sini. Selamat datang ke channel aku. Aku nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada frontliner kita seperti doktor, nurse, kaki tangan hospital, polis dan askar yang telah banyak membantu negara untuk mengekang penularan wabak COVID-19. Kita sebagai rakyat Malaysia kena bersatu hati dan ikut kata-kata daripada Perdana Menteri kita supaya duduk rumah, stay at home, kita jaga kita dan duduk rumah. Hai, assalamualaikum. Cik Ni mengambil kesempatan ini untuk menyeru semua rakyat Malaysia untuk mematuhi arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan untuk kekal berada dalam rumah masing-masing sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan. Aku juga kepada para frontliner yang sudah bertungkus lumus untuk memerangi COVID-19. Stay at home, hashtag stay safe, hashtag thank you frontliner. Jangan lupa untuk tonton video di channel Cik Ni. Hai, assalamualaikum semua. Saya Rizky. Dengan ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan dan juga kepada frontliner kerana telah bertukus lumus bekerja siang dan malam tanpa mengira OT, tanpa mengira shift. Terima kasih sangat-sangat. Terima kasih banyak-banyak. So, nasihat saya kepada rakyat Malaysia, tolong sangat-sangat dengar arahan stay at home and stay safe supaya kita dapat break chain COVID-19. Jika korang bosan di rumah, korang boleh tengok-tengok di video aku. Akhir kata kepada hero-hero Malaysia, I love you so much.